Bayi, kanak-kanak serta mereka yang mempunyai penyakit kronik tidak digalakkan untuk menghadiri majlis bufet berbuka puasa. Perkara itu terkandung dalam prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara MKN selepas aktiviti itu dibenarkan. SOP bagi kawasan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP itu yang dikemaskini bertarikh 13 April. Bagi kawasan PKPB, jumlah individu yang hadir dihadkan kepada 50% daripada kapasiti ruang dewan atau hotel dan 100% mengikut ruang bagi restoran dan kedai makan dengan perlu mematuhi penjarakan fizikal. Manakala bagi kawasan PKPP, kehadiran tetamu atau pelanggan di kawasan tertakluk kepada saiz keluasan ruang dan penjarakan fizikal. Pramusaji atau pekerja juga dikehendaki memakai pelitup muka, manakala penyediaan makanan disediakan oleh mereka untuk mencedok makanan ke pinggan tetamu atau pelanggan. Tetamu juga diminta untuk elak bersembang secara berdekatan dan beratur mengambil makanan atau makan dalam jarak 1 meter. Selain itu, mereka juga digalakkan membawa kelengkapan solat seperti sejadah sendiri untuk solat di surau atau di tempat majlis bufet Ramadan dianjurkan. Bagi penganjur, mereka diminta supaya memperbanyakkan tempat hidangan bufet untuk mengelakkan tetamu tertumpu atau bersesak-sesak di satu-satu tempat. Kerja-kerja pembersihan dan disinfeksi juga mesti dilakukan sebelum dan sesudah majlis berbuka diadakan.